Sebelum ini tular beberapa video mengenai seorang inspektor percubaan yang kerap menimbulkan kekecohan di tempat awam. Kini, pihak berkuasa melalui Menteri Keselamatan Dalam Negeri telah tampil mengumumkan tindakan yang telah diambil ke atas pegawai tersebut. Melalui sidang media sebelum ini, inspektor tersebut dikatakan telah ditahan reman untuk siasatan dan kemudiannya dilepaskan dengan jaminan. Namun hari ini, pihak polis telah mengeluarkan kenyataan bahawa pegawai tersebut secara rasminya telah ditahan tugas sehingga selesai proses pendakwaan di mahkamah. Menurutnya, pihak berkuasa telah membuka 8 kertas siasatan, termasuk 6 kertas siasatan tata tertib Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard serta 2 fail siasatan Kanun Keseksaan. Kesemua fail siasatan telah diserahkan kepada Peguam Negara untuk tindakan lanjut. Dengan tindakan gantung kerja tersebut, secara automatik beliau kini telah menjadi orang awam dan hilang kuasa sebagai seorang pegawai polis sehinggalah mahkamah menjatuhkan hukuman ke atasnya.